Pernikahan dan mengkahwinkan akan dikau dengan Nur Ain Nasrin binti Azlan yang berwakil wali bapanya pada saya dengan mas kahwinnya RM15,000 tunai. Aku terima nikahnya Nur Ain Nasrin binti Azlan dengan mas kahwin RM15,000 tunai. I can see it all. Color of the moon when summer turns to fall. Pada ibu ingin mengucapkan selamat pengantin baru buat kamu berdua. Semoga kamu bahagia sehingga ke jannah. Words and tales from storybooks can't compare. Their night is good. Untuk Izzat, sabar dengan Ain. Ain, behave sikit. It's obvious. It's meant to be. Don't have to try. It comes naturally. There's just no denying when stars align. Perfect harmony. Turns out it's better than make believe. But I don't. Pula bakal pengantin pula. Mana ke? Sanggup muka tu. Duduk di kepung ni, fasa berdua. Moga-moga tak ada gaul satu lah. Pengantin. Dah. Okay, sekejap. Remember how we are. Selamat pengantin baru untuk kakak. Lepas tu, semoga pernikahan yang dibina ni kekal hingga ke jannah. Amin. It in my chest, recited like a heartbeat. If ever I forget. Words and Hai, selamat pengantin baru. Happy semua dengan Izzat. night is good. Izzat dan Ain, selamat pengantin baru. It's obvious. It's meant to be. Don't have to try. It comes naturally. There's just no denying when stars align. Perfect harmony. Turns out it's better than make believe. But I don't need to write it. I knew you were right for me. Harap kita dapat tempuh dugaan bersama dan menjalani hubungan ini hingga ke akhir hayat kita. InsyaAllah, amin. Semoga masa ini berjalan dengan lancar and good luck sama. I knew you were right for me. For me. I don't need to write. I knew you were right. Abah mengucapkan selamat pengantin baru kepada Abel serta Ain. Semoga Abel jaga baik-baik tingkah laku Abel serta menjaga silaturahim dan menjaga Ain dengan sebaik-baiknya.